awak challenge tahan ketawa. Sambil minum air. Kita kena tengok video tu. Lucu ke tak hatu? Nanti kalau lucu kita gelak sampai keluar air. So, filter tu mula kita tutup muka dulu. Ha. Tiga, dua, satu buka. Apa yang buat? Nanti mak semua buka muka orang. Pum. Dua jangan gaduh, duduk elok. Okay. Dia. Ni air ni guys. Ah betul buat filter ni. Voilà.
Apa yang main? Biasalah. Serius. Bye.